Bersua kembali, pihak sekolah seluruh negara tidak dipaksa untuk mengadakan aktiviti kecergasan sempena sambutan Hari Sukan Negara pada 14 Oktober depan. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid berkata pihaknya hanya menyokong Kementerian Belia dan Sukan yang menetapkan sambutan hari berkenaan diadakan serentak di seluruh negara. Tetapkan tarikh pada 14 hari bulan sebagai Hari Sukan, kita sokong. Tapi kebetulan pada waktu itu dalam masa cuti sekolah, jadi apa yang kita boleh katakan bahawa program itu nak dibuat di seluruh negara, program di seluruh negara, di Padang Awang, NGO belia terlibat, guru di sekolah terlibat, pelajar terlibat. Jadi pada kita di sekolah ni, kita dia adalah satu program yang bukan paksaan. Tapi kita